Ha, nak tahu macam mana cara nak tebus kupon macam pelanggan tadi? Jom saya tunjukkan. Pertama sekali, buka apps Klik SMO dan kemudian tekan pada bahagian Notice Board. Slide sehingga terpapar poster penebusan mata ganjaran dan penyata pembelian. Klik pada poster tersebut dan akan terpapar Google Form yang perlu anda isi. Di sini, anda hendaklah memilih permohonan kupon yang ingin dibuat antara alat tulis ataupun buku. Kemudian, klik Next dan pilih salah satu kupon yang ingin anda tebus mengikut points yang telah terkumpul. Setelah selesai, klik Submit dan tunggu dalam tempoh 24 jam untuk kupon anda dipaparkan dalam app Klik SMO. Sekiranya anda ingin membuat pembelian di kedai SMO Bookstore menggunakan kupon yang ditebus, anda perlu klik pada Redeem dan berikan kepada cashier sewaktu proses pembayaran. Jadi, tunggu apa lagi? Tebus mata ganjaran anda sekarang! Kupon diskaun ini hanya boleh digunakan sekiranya anda menepati syarat pembelian bagi setiap kategori yang telah ditetapkan. Segalanya adalah tertakluk pada terma dan syarat.